بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormati barisan urusan Masjid Al-Mujahidin, ibu ayah, tuan-tuan perempuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pagi ini insya-Allah di masa yang ada ini hadirin sekalian, kita melihat satu nota yang diberikan oleh Al-Imam Ar-Razi rahmatullahi alaihi dalam sebuah kitab yang bertajuk Ajaibul Quran ataupun yang bertajuk Ketakjuban Al-Quran. Imam Ar-Razi adalah di antara ulama yang terkenal dengan kefaqihan dan juga keilmuan dalam usul fiqh dan juga at-tauhid ataupun ilmu tauhid. Bahkan dalam mazhab Syafi'i, Imam Ar-Razi Muhammad bin Umar Ar-Razi rahmatullahi alaih, wafatnya 606 Hijrah, dianggap sebagai seorang mujaddid kurun yang ke-7 Al-Hijrah. Setaraf dengan Al-Imam Al-Ghazali yang merupakan mujaddid ataupun bukanlah reformis, tapi cuma orang yang memperbaharui, menyusun semula ilmu-ilmu berkaitan keagamaan kurun yang ke-6 Hijrah. Ini satu tokoh yang begitu hebat yang dipandang tinggi dalam Islam, tuan-tuan sekalian. Baik, Imam Ar-Razi nak membawa kita bagaimana kita nak melihat Al-Quran itu pada kacamata tauhid ataupun ilmu-ilmu berkaitan akidah. Maka Al-Imam Ar-Razi dia memulakan daripada surah Al-Baqarah. Kita baca surah Al-Baqarah, hadirin sekalian, ayat yang kita hafal 5 awal tu, Alif Lam Mim sampailah wa ulaikum muflihun, itu kita hafal. Kita baca tahlil, kita akan mengulangi kalimah-kalimah tersebut. Ayat tersebut Allah memulakan Al-Quran selepas surah Al-Fatihah yang padanya ada ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maknanya kita memohon doa diberikan jalan yang lurus. Dalam Quran, hadirin sekalian, bila kita kata jalan ini, jalan yang lurus, Allah menyebut 2 jenis jalan dalam Quran. Dalam surah Fatihah itu jelas, jalan yang Allah kurniakan kepada orang yang diberikan nikmat, ditafsirkan golongan sahabat yang beriman. Dan juga yang ghairil maghdub itu Yahudi, waladdallin itu golongan Nasrani. Itu jelas. Cuma dalam Quran kalau kita baca lebih-lebih sampai surah Ibrahim, sampai kepada surah Al-Maidah, kita akan jumpa 2 jenis jalan. Allah menggunakan kalimah subul. Subul ini ialah plural ataupun kata berbilang bagi kalimah sabil. Sabil ini jalan. As-sabil, jalan. Contohnya dalam surah Ibrahim Allah mengatakan wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subul. Katakanlah wahai, maka berkata Ibrahim alaihi salam mengatakan inilah jalan aku, sirati, sirat. Ihdinas siratal mustaqim. Maka ikutlah akan jalan ini, kata Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan Nabi Ibrahim menyamah lagi wala tattabi'us subul, janganlah kalian mengikut jalan-jalan lain. Subul ni ialah kata berbilang bagi jalan-jalan lain. So kita boleh faham satu jalan yang benar, jalan yang lain adalah sesat. Itu fahaman secara mudah, tuan-tuan sekalian. Cuma dalam surah Al-Maidah, surah Maidah ni surah Madaniyah, surah Ibrahim surah Makkiyah. Oleh itu ulama kita kalau tuan-tuan lihat dalam Quran kita tu, hujung tu ditulis Makkiyah Madaniyah. Kita pun masa dulu kita fikir kenapa penting sangat dikategorikan Makkiyah Madaniyah ini. Rupanya lain konten dan sekalian. Contoh macam tadi tu, surah Ibrahim Allah mengatakan jangan kamu ikut wala tattabi'us subul, jangan ikut jalan yang pelbagai.
Tetapi dalam surah Al-Maidah Allah berfirman, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam." Allah datangkan kepada kalian kitab dan cahaya yang mulia. Kata ulama, Al-Quran dan Nabi Muhammad SAW. Itu dua hidayah besar untuk umat Islam. Walhamdulillah. Allah sambung lagi, yahdi bihillah, dengan itu Allah menunjuki orang yang beriman yang Allah inginkan akan keridhaannya, jalan-jalan subul juga, subulas salam, jalan-jalan kesejahteraan. Dalam surah Maidah Allah menyebut jalan-jalan tapi benda yang baik. Dalam surah Ibrahim Allah sebut jangan ikut jalan-jalan lain tapi benda yang negatif. Kalimah yang sama, as-subul dan subul. Tapi surah Ibrahim, subul itu bermaksud jalan yang terus menyimpang daripada yang kebenaran. Sementara dalam surah Al-Maidah Allah sebut kat subul, jalan-jalan juga, tapi jalan yang agak yang bawa kepada kebenaran. Hadirin sekalian, oleh itu bila kita baca Al-Fatihah, ihdinas sirata, ya Allah tunjukilah aku jalan yang benar. Adakah satu sahaja? Ya, secara umum satulah syariat yang benar. Tapi dalam surah itu berbagai-bagai jenis, tuan-tuan sekalian. Oleh itu dari situlah ulama kita memahami perbezaan amalan mazhab, perbezaan tariqat tasawuf, yang penting menyasarkan matlamat yang sama. Masih lagi berjalan atas sunnah yang betul adalah merupakan perkara yang baik, bukanlah perpecahan. Hadirin sekalian, itu pertama dalam surah Fatihah. Awal surah Al-Baqarah Allah mulakan dengan pujian orang beriman. Dzalikal kitab sampailah wa ulaikal muflihun. Dua ayat seterusnya, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dua ayat seterus, ayat yang ke-6 dan ke-7 Allah cerita tentang orang kafir. Dan 13 ayat selepasnya, wa minan nasi may yaqulu amanna, sampailah muka surat yang ketiga, yang keempat daripada Al-Quran. 13 ayat directly Allah cerita tentang golongan munafik. Golongan ketiga yang hidup juga sampai hari ini. Tapi namanya munafik, hadirin sekalian, tapi branding berbagai-bagai. Dia bukan munafik, dia tak ngaku pun munafik. Memang tak ada siapa dalam sejarah Islam ngaku munafik, tuan sekalian. Tapi Allah bawakan dia kriteria, dia punya attributes, supaya kita tahu, oh, walaupun dia tak munafik tapi gaya ni macam lebih kurang. Oleh itu Allah buat cerita macam-macam dalam 13 ayat. Itu menggambarkan ini dia golongan munafik. Munafik ni hadirin sekalian, kita pecahkan dua. Dalam Islam pun ada munafiknya. Kalau kita lihat terjemahan bahasa munafik, bahasa in English ialah hypocrite sekalian. Tepat Allahu a'lam lah, tapi itulah terjemahan bahasanya. Dan dalam masa yang sama kita akan lihat orang kafir juga ada yang munafik. Seperti kata, secara akidah dia kafir, tak beriman. Secara perbuatan dia munafik, depan kita baik, belakang kita dia yang membakarkan. Itu berlaku juga hadirin sekalian. Jadi Allah gambarkan dua jenis manusia, ataupun tiga jenis manusia. Orang beriman, orang kafir yang jelas, orang munafik yang status di hadapan kita okey, di belakang sebaliknya ataupun dalaman sebaliknya. Tuan-tuan sekalian, inilah tiga sinful, tiga jenis manusia yang ada hidup bersama pada hari ini sampailah ke kiamat. Jangan cari wak ni munafik ke tak? Tak payah. Itu bukan kita punya bidang, tuan-tuan sekalian. Cuma itu ada di keliling kita. Baik. Tapi Allah Maha Adil. Tiga-tiga ni ada. Orang berimannya ada, orang kafirnya ada, kita nampak, dan munafiknya ada, tuan-tuan sekalian. Allahu a'lam, mungkin yang ketiga lagi ramai. Allahu a'lam. Sebab apa lama orang cerita 13 ayat. Orang beriman 5 ayat. Orang kafir 2 ayat sahaja. Orang munafik 13 ayat. Directly Allah cerita. Baik hadirin sekalian, cuma Allah Maha Adil. Kalau Allah ciptakan kesemua ini, tapi Allah tak kata okey kamu masuk neraka lah. Tak.
Allah datangkan dengan ayat seterusnya itu, ayat yang kehabis cerita tentang orang munafik itu, orang beriman, orang kafir, orang munafik. Habis cerita itu terus, tuan-tuan sekalian, Allah sambungkan dengan ayat berkaitan keimanan, supaya tuan-tuan sekalian manusia itu terarah. Okey, saya tahu dalam dunia ini ada 3 jenis manusia. Saya nak pilih mana? Kita yang beriman, yang berakal, kita akan pilih yang pertama. Orang yang kafir, pilih yang mana? Allah takkan biarkan mereka. Tengok Allah Maha Adil, Rahman Rahim itu hebat. Allah pun takkan biarkan kafir. Allah beri dia satu petunjuk selepas ayat tersebut, tuan-tuan sekalian. Kita baca di mana Allah Subhanahu wa taala menyambung ayat tersebut habis tentang orang beriman, orang kafir, 13 ayat orang munafik. Allah sambung terus, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia. Ini Imam Suyuti, Imam Razi punya olahan, tuan-tuan sekalian, ya. Kita biasa kita baca, ya. Terus kita baca Imam Ar-Razi, akal yang cerdas ataupun dia punya akal yang tajam, dia nampak lain. Ayat yang sama tapi dia nampak lain. Habis Allah cerita tentang golongan munafik, terus Allah sambung dengan wahai manusia. Dia bukan orang beriman, bukan wahai ya ayyuhalladzina amanu, bukan. Disambungkan dengan wahai manusia. Kenapa manusia? Kerana sebelum itu ketiga-tiga jenis itu adalah manusia yang ada di kalangan kita. Beriman pun ada, kafir pun ada, munafik pun ada. Jadi selepas habis ketiga-tiga cerita itu, Allah terus sambung wahai manusia. Kenapa? Merujuk pada semua yang ada sebelum itu, iaitu orang yang beriman, orang yang kafir, orang munafik, tuan-tuan sekalian. Oleh itu, bila dikatakan Islam ini agama yang diskriminasi kerana hanya menyasarkan orang beriman, tidak, kita kata salah. Bacalah di awal surah Al-Quran, Allah dah seru dan seruan kepada manusia. Cuma baca tak baca itu nombor 2 lah. Tapi yang penting Quran tidak hanya menyasarkan orang beriman. Untuk yang beriman disasarkan kaedah pengukuhan akidah dan cara hidup. Untuk yang kafir disasarkan bagaimana kamu kena beriman. Banyak kan dalam Quran Al-Karim, banyak kan tentang lihatlah itu semua untuk orang manusia, berkata yang beriman sahaja. Baik, ayat seterusnya Allah kata wahai manusia, sembahlah akan Tuhan yang menciptakan kamu dan menciptakan ayah kamu, mudah-mudahan kamu itu akan bertakwa. Tuan-tuan sekalian, la'allakum tattaqun. Kita pun baca dalam surah Al-Baqarah, kalau nak puasa kita akan dengar ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat tadi juga ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sama. Untuk yang beriman Allah kata puasalah, nanti kamu akan mudah-mudahan kamu akan bertakwa. Tapi orang yang manusia umum, Allah kata yang sama juga, sembahlah akan Tuhanmu, kamu akan bertakwa. Puasa dan menyembah Tuhan memiliki satu martabat yang sama. Adakah demikian? Tuan-tuan sekalian, puasa memang ditujukan kepada yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu, difardukan kepada yang puasa sebagaimana difardukan orang sebelum kamu, mudah-mudahan bertakwa. Itu dipanggil sebagai ayat syariat. Bila kalimah dalam awal Baqarah ini Allah kata wahai manusia, sembahlah akan Tuhan yang menciptakan kamu dan menciptakan ayah-ayah kamu, orang sebelum kamu, mudah-mudahan bertakwa. Ayat yang amat universal kepada kesemua manusia, tuan-tuan sekalian. Jadi takwa dalam ayat puasa tak sama dengan takwa ayat ini, ya. Kerana takwa dalam ayat menyuruh berpuasa adalah khas untuk beriman. Dalam khutbah Jumaat kan ittaqullaha haqqa tuqatih. Itu untuk kita lah yang beriman yang datang hadir Jumaat ini. Tapi la'allakum tattaqun dalam awal surah Baqarah, hadirin sekalian, dia merujuk kepada semua manusia, kerana dengan beriman ataupun bertuhan itulah gateway ataupun pintu masuk kamu untuk mengenal akan ketakwaan ataupun mengenal akan ketuhanan, tuan-tuan sekalian.
Oleh itu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau tuan-tuan merujuk atau baca buku-buku Syekh Ahmad Didat rahimahullahu taala. Syekh Ahmad Didat ni agak satu figure atau satu tokoh yang agak unik tuan-tuan sekalian ya. Keunikannya, kalau tuan-tuan boleh perasan, buku dia The Choice, ataupun kalau dalam YouTube banyaklah dia punya debat-debat yang telah pun dirakam dan juga dipublishkan dalam YouTube, dalam internet. Buku-buku dia banyak bagus, kita boleh baca. Syekh Ahmad Didat ni kalau kita boleh perasan, yang saya perasan lah tuan-tuan sekalian, ketokohan dia, kemasyhuran dia naik di umur dia yang agak lanjut. Dia bukan muda-muda lagi dah, jadi bukan, dah kan dah tua-tua 60. Kata kalau dia pernah kata buku, dia kata umur 60 barulah dia boleh berdebat secara live dalam TV. 60. Bahasa kita bahasa pencen lah, umur pencen lah sudah. Umur pencen barulah nak famous lah, itulah. Kalau pelakon tu memang tak boleh pergi habislah. Pelakon tambahan tu lah. Kalau umur 60 ni. Tapi umur 60, Syekh Ahmad Didat telah pun bergerak menjadi baru bermula profession dia sebagai pendebat lah, debater. Macam juga Al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man, tuan sekalian. Zaman beliau daripada mula lah, tapi pendebat. Berdebat dengan golongan-golongan yang etis ataupun yang mulhid, yang tak beriman dengan Allah. Jadi bila umur, ramai orang kata kalau 60 dah tua baru nak jadi hero lah. Tapi hadirin sekalian, pada pandangan saya yang agak terbalik sikit, dia kata 60 adalah ilmu yang umur yang matang. Dia dah lalui berbagai fasa hidup tuan sekalian. 60 itu kemuncak kematangan manusia. Bahasa penjawab awam, 60 umur pencen. Bahasa keilmuan, 60 ilmu matang ataupun umur matang manusia. 40 matang dah, 60 lagi matang kalau keilmuan lah. Oleh itu kalau kita lihat di Mesir ada ulama yang masyhur, yang famous, Syekh Mutawalli Sya'rawi Al-Marhum rahmatullahi alaih, juga hampir 60 barulah dia tersohor dengan keilmuan. Sebelum tu jadi menteri Waqaf, bekerja pensyarah dekat Ummul Qura kat Mekah, balik di Mesir dia masyhur ketika umur hampir 60, meninggal umur 40 lebih. 20 tahun tu dia habiskan dengan kemasyhuran, keilmuan dia. Orang kata lambatnya, dah tua-tua baru nak famous, baru nak orang kenal keilmuan dia. Tapi yang saya nampak, itulah kematangan manusia. Dan ketika itu zaman memang zaman dia begitu matang keilmuan, dan ilmu tafsir itu begitu hebat tuan-tuan sekalian. Juga Syekh Ahmad Didat. Syekh Ahmad Didat hadiskan kalau dalam buku dia, kalau dalam debat dia agak fundamental. Dia tackle benda-benda yang agak fundamental, menunjukkan Syekh Ahmad Didat tuan-tuan sekalian, dia punya basic akidah dia amat kemas. Kalau biasa kita dengar perkataan dia kata kita daripada India. Dia kan India, tapi duduk dekat South Africa, kat kebun. Tapi dia kata ada clear dia punya ilmu akidah dia Asy'ariyah, Ahlussunnah Jamaah lah macam kita. Dan dia bermazhab Hanafi dan sebagainya. Itu benda yang agak basic kepada agama manusia. Tapi itu nampak simple untuk orang Islam. Oh, awak akidah apa? Sunni. Mazhab Syafi'i. Nampak macam simple. Sebab kita dah beriman macam tu. Tapi kalau kita lihat, benda itulah sebenarnya memudahkan kita punya keimanan dan kefahaman kepada agama. Berbanding yang zero. Orang kafir zero, tuan sekalian. Dia punya otak zero. Akidah apa awak? Tak, saya liberal. Kan liberal. Saya agnostik contohnya lah. Tapi benda tu rapuh tuan sekalian. Kalau bahasa ekonomi, Joseph Stiglitz, seorang ekonomi di Bank Dunia yang menghentam kuat kapitalis, dia kata itu seperti membina rumah dengan menggunakan kertas. Kalimah liberal, agnostik, kalimah yang famous. Saya tak ada agama. Tapi itu adalah merupakan binaan kertas yang akan rapuh. Kata Allah, wa anna hudud labaitul ankabut. Rumah yang paling lemah adalah rumah yang diadur ataupun dibuat oleh laba-laba. Itulah orang kafir, tuan sekalian. Kita orang Islam, awak apa iman, apa awak punya akidah? Saya beriman dengan Allah, Nabi, hari kiamat dan seterusnya, tuan sekalian. Simple, nampak macam simple, tapi itu merupakan binaan yang amat kukuh. Buktinya kita baca ayat ini. Allah kata, wahai manusia, sembahlah Tuhanmu. Bertuhan adalah satu benda yang
begitu mengukuhkan hidup manusia. Ada satu, kalau tuan tengok, saya gemar, bukan gemar, tak gemar lah, tapi kadang-kadang terbuka dengan sebenarnya. Itu culture mereka. Di UK, di US itu culture mereka. Kita tak boleh ikut pun sebenarnya. Kita tak larat ikut pun. Bahkan kita tak ada skill macam itu. Tuan-tuan pergi UK, kita tengok. Kalau saya tengok, saya ingat saya lah, masa kita di UK, keluar daripada MRT, daripada metro tu, kadang nampak 2-3 orang priest ataupun father, orang gereja lah. Dia tengah buat preach, dia tengah buat dakwah lah. Dia kata, my father, Lord ni macam lah, savior lah. Itu di kalimah yang kita dengar, tuan sekalian. Maknanya, menyampaikan dakwah secara terbuka itu benda yang biasa bagi orang-orang di barat. Dakwah tu dua, Islam atau tak Islam sama. Mereka freedom of speech, tuan sekalian ya. Ada kadang-kadang dia dakwah tu Islam. Kalau dekat UK tempat dia akan dia cakap lah apa cakap pun, yang penting dengan harmoni lah, harmoni. Kalau kita lihat bagaimana orang Islam dia cuba dakwah orang bukan Islam, yang zero, bukan yang keras dengan agama lain, tidak, yang zero. Dia tackle basic thingnya, basic yang kalau kita boleh buat, kita tak akan nak buat lah, kita malu nak buat. Kita bukan kita punya culture macam tu. Dia tackle basic thingnya. Dia kata, you ada Tuhan. Saya tak pasti, orang kafir kata lah, kalau you ada Tuhan, Tuhan beri you kehidupan, okey tak kalau kita kena syukur, kita kena tunjuk kita punya gratitude, kita punya penghargaan. Okey, simple dia punya kita kata dia punya formula untuk tackle. Dan akhirnya orang tu beriman, mengucap lah, lepas tu Allah Alam lah. Tapi yang penting ketika itu akal dia terima, akal basic atau fundamental punya idea. Kenapa? Kita kena bertuhan. Buktinya, siapa buat awak? So kalau betul kita buat apa? Kita kena hargai. Simple. Allah juga mengklaim yang simple. Sembahlah Tuhan. Okey, maksudnya. Jadi membawa manusia ini kepada kebertuhanan adalah agak mudah. Sebab itulah kejadian asal manusia. Tuan-tuan sekalian, cuma orang-orang yang keras dia akan tanya, okey dah, betul ke ada Tuhan ni? Allah tackle dalam ayat yang sama, wa'budu rabbakum. Allah kata apa? Sembahlah Tuhanmu. Tuhan kamu. Tuhan kamu tu maksudnya apa? Imam Ar-Razi dia agak detail. Kamu tu maksudnya apa? Kamu saya lah. Kalau ayat tu tujukan kepada saya lah. Saya lah kamu tu. Sembahlah Tuhan kamu, Tuhan kita semua. Kamu tu apa? Allah kata lagi, allazi khalaqakum, yang menciptakan kamu. Tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala dia guna kalimah itu bukan kosong. Imam Ar-Razi, para mufassir lain, dia akan appreciate setiap kalimah-kalimah Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala tak akan sebut kalimah yang tak ada makna. Itu bahasalah. Imam Ar-Razi kata, kenapa kata allazi khalaqakum, sembahlah Tuhan yang menciptakan kamu? Kenapa Allah kata menciptakan? Kenapa tak kata memberi rezeki ke, yang menciptakan alam ke? Contoh, kerana melihat diri sendiri lebih hampir berbanding melihat yang lain. Orang dalam ilmu mantik, saya buat ilmu mantik. Dalam ilmu mantik, tuan-tuan sekalian, setiap kita ni ada mantik kita sendiri, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan perasan tak perasan kita ada mantik kita sendiri. Contoh paling simple, dalam ilmu mantik dia ada panggil sebagai mujarrabat, eksperimen. Tuan-tuan semua, bukan tuan-tuan lah, semua manusia dia ada eksperimen dia sendiri dalam hidup dia. Contoh paling simple lah, tuan-tuan sekalian, dalam masjid ini. Tuan-tuan letak selipar kat mana? Meletak selipar. Ataupun parking kereta. Saya biasa pakai kereta dekat luar, Ustaz, senang nak balik, tak jam. Kita buat 3-4 kali, memang berkesan. Parking kat luar, memang tak kalut. Kalau ramai orang datang masjid, kita boleh keluar, relax, bawa kereta keluar, tak ada jam, tak ada apa. Itu dia buat 3-4 kali. Ternyata kita selamat dan kita memudahkan kita. Selipar, letak mana? Saya letak bawah tiang. Saya pecahkan ni yang kiri, ni yang kanan. Contohlah, tuan-tuan. Ternyata 5 tahun tak pernah hilang. Alhamdulillah. Simple, tapi itu dia panggil mujarrabat, tuan-tuan. Mujarrabat ni eksperimen peringkat kita sendirilah. Tuan-tuan sekalian, siapa yang tahu? Kita dia yang tahu.
Adakah kita beritahu lain? Tak bagi tahu. Itu saya punya rahsia lah, hak saya lah, saya punya testing saya. Tuan-tuan sekalian, apa yang ada pada otak kita, apa yang kita buat dan berkesan, dia panggil mujarrabat. Itu bab selipar tu, bab paki ni. Bab makan, saya bangsa makan telur ayam kampung pagi-pagi masuk madu. Alhamdulillah, umur saya sekarang dah 90 tahun, masih sihat lagi. Okey, berkesan, alhamdulillah. Itu dia panggil mujarrabat, eksperimen kita. Tuan-tuan sekalian, siapa yang buat? Saya sendiri. Siapa yang punya idea? Saya sendiri. Berkesan tak? Dia berkesan. Yakin tak? Yakin. Kenapa yakin? Saya dah test, tuan-tuan. Saya dah test. Jadi eksperimen pengalaman diri lebih hampir dengan kita, walaupun orang tak percaya. Tak percaya dengan awak penipu lah. Tak apalah, yang penting saya dah rasa saya boleh buat. Tuan-tuan sekalian, pengalaman ataupun apa yang kita rasai diri kita sendiri merupakan yang paling hampir dengan kita. Oleh demikian, bila Allah kata u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum, sembahlah Tuhan kamu yang menciptakan kamu. Kenapa Allah kata kamu menciptakan kamu? Kerana itulah kamu tengok diri sendiri, kita akan rasa ini saya kenal akan diri saya sendiri. Saya kenal perubahan saya. Kecil saya macam mana, besar macam mana, susah macam mana. Dan benda itu betul akan membuka kepada satu minda lain. Siapa yang buat semua ini, tuan-tuan sekalian? Baik, itu yang pertama. Allah buat 5 perkara. Kita akan ringkaskan. Yang kedua, Allah kata apa? Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, yang menciptakan ayah kamu. Tuan-tuan sekalian, secara normal semua manusia memiliki ayah dan juga ibu. Mesti ada. Dan kita hidup bersama mereka. Kalau yang sempatlah. Secara biasanya semua sempat tengok mak ayah kita. Tuan-tuan sekalian, melihat kepada mak ayah kita, tuan-tuan sekalian, kita juga akan berfikir, siapa yang buat dia? Itu adalah soalan biasa, tuan-tuan sekalian. Budak-budak sekolah mengendah lah, anak kita, anak saya lah, tanya kita. Ini punya fitrah manusia. Kita dapat macam wow, tapi macam fitrah manusia, memang Allah ketuk hati dia. Fitrah insan. Abah, macam mana kita boleh lahir? Pernah anak saya tanya tadi, saya pun tak ada jawab. Dia kata, bah, macam mana boleh lahir? Nama saya Ahmad. Abah, macam mana Ahmad boleh lahir? Takkan kahwin boleh lahir orang? Payah nak cerita sudah. Baru 6 tahun, payah nak cerita tu. Kita kata, itulah Allah punya kekuasaan. Itu bahasa kita lah, bahasa mengelak dan sebagainya. Tapi itu rupanya kalau kita fikir balik, itulah ketukan fitrah manusia. Kita tengok mak ayah dia, tengok diri dia, betul lah. Tengok diri dia, dan tengok orang sebelum dia, atuk dia, nenek saya dah tua, dah meninggal, makcik pun dah tua, sakit, meninggal. Tuan-tuan sekalian, benda tu adalah ilmu sosial lah, ilmu social science. Ilmu akidah memandang itu merupakan satu asbab kita memikirkan siapa yang mengatur ke semua itu. Sama dengan proses. Ketika matang, hebat, sehat, dan decline, turun, meninggal. Siapa yang mengatur ke semua ini, tuan-tuan sekalian? Sebenarnya kenapa Allah mengatakan sedemikian? Allah nak tarik ni 3 golongan ni. Yang beriman, kukuhkan iman kamu. Yang kafir, fikirkanlah. Yang munafik, sedarlah. Itu bahasa dia. 3 ini semua golongan ini manusia, kamu sendiri juga. Golongan sebelum kamu, kalau kamu lihat, itu merupakan gateway ataupun pintu gerbang untuk kamu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok sekalian. Okey. Nombor 3. Sambung lagi. La'allakum tattaqun. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was-samaa'a binaa'a. Allah sebut. Dan Tuhan yang menjadikan kamu arda firash, bumi ini sebagai hamparan. Ayat ini juga diambil dari golongan yang beriman dengan flat earth, tuan-tuan sekalian. Bumi ni rata. Tak nak cerita lah, tuan-tuan sekalian. BFP, itu tak tepi lah. Tuan-tuan sekalian, Allah kata, okey, kalau kamu tak boleh terbuka hati untuk mengatakan Tuhan itu ada dengan melihat diri kamu sendiri, itu seolah-olah, Imam Razi olah. Kalau kamu tak boleh beriman dengan mengatakan, dengan melihat kepada golongan sebelum kamu, tengok mak ayah kamu, tengok makcik, tengok atuk, tengok nenek, tengok kamu punya ancestors, kamu punya keturunan. Kita buka lagi sejarah kita, tuan-tuan, tengok, ni dia atas saya dahulu. Tak boleh beriman? Tengok pada bumi ataupun keliling kamu, yang nampak di bawah kamu.
Tengok yang simple-simple, tengok buah ke tengok apa ke, macam mana dia boleh berbuah ketika sekian-sekian. Itu cara Allah mengetuk hati manusia. Allah kata, kalau orang sometimes orang akan argue, Ustaz, adil ke Allah beri nikmat orang beriman tapi Allah abaikan yang kafir? Kesian mereka ni. Betul Allah azab mereka. Ada, tuan-tuan, saya pernah baca dalam beberapa blog-blog macam tu dia punya argument. Orang Islam kata tu, it's not fair, atau bahasa Islam, it's not fair. It's not fair dalam pada pemikiran awak lah, tuan-tuan. Sedangkan Allah dah cerita, bina berbagai sebab. Diri kamu, tengoklah. Keturunan kamu, silakan tengok. Tak boleh juga beriman, tengoklah keliling kamu. Allah kata, allazi ja'ala lakumul arda firasya. Tak cukup lagi. Tak boleh faham lagi lah. Saya tak beriman juga. Contoh, was-samaa'a bina'an. Tengoklah binaan langit, tuan sekalian. Jadi ada empat dalil lah, bahasa mudah yang Allah hantarkan kepada manusia yang mengelilingi hidup mereka untuk menunjukkan kepada ketuhanan, tuan sekalian. So untuk yang beriman, kita makin mantap lah. Betul ya. Saya tengok diri saya sendiri, tengok tu, tengok ni. Hari ni dah macam ilmu yang ada, macam kecanggihan yang ada. Tak lain tak bukan, memang Tuhan itu satu lah. Saya lupa nama seorang aktis yang famous, Ian Fleming. Saya tak silap lah, mungkin kalau silap mohon dibetulkan. Seorang yang bermazhab dia, biasanya kalau tuan-tuan tengok dekat Cambridge, Oxford, Harvard ni, yang dia punya scientist, physician, mathematician dia kebanyakannya aktis, kebanyakan, tak kata semua. Ada yang kuat Kristian memang sekalian. Saya pun tak tahu, tak baca lagi lah kenapa orang macam ni jadi aktis. Wallahualam. Dia yang nombor-nombor ni kan, act prosedur lah, pai-pai macam kita pun tak tahu apa formula dia. Mereka ni lebih tendensi mereka menjadi aktif tu tinggi sangat. Lah hari ni di Oxford ataupun di Cambridge yang famous, Richard Dawkins lah, itu nama yang agak famous. Dia buat buku God Delusion, buku dia. Tapi yang dulu yang namanya kata Ian Fleming itu, tuan sekalian, dia memang bapa aktis lah. Dia physician ataupun mathematician, tak ingat. Tapi di hujung hayat dia, Muslim, dia murtad. Maksudnya dia kata, no, there is the God. Dia dah mula, selama hidup dia habiskan masa dengan ilmu yang dikaji, duduk dalam amal ke apa ke, Tuhan tu tak ada. Sebelum pension, lepas pension, tambung kontrak lagi, masa tu dia keluar fatwa ataupun dia keluarkan satu statement, dia kata, no, there is a God. Dia kata, sana tu ada Tuhan. Dia kata. Orang tanya dia, kenapa kata macam tu? Kenapa dia kata, you dah 60 tahun, 70 tahun menghabiskan masa dengan keaktizan kamu, tiba-tiba kata ada Tuhan pula, kacau. Maknanya kalau dia ni ketua mazhab dan menggelabah juga mazhab punya, ahli mazhab tu, alamak, pengguru kita dah murtad lah, contoh. Dia kata apa tu, dia punya analogi dia. Dia kata, saya tengok DNA, itu dia kata lah dalam buku tu. DNA ni bila mana dia membentuk DNA itu, dia bukan randomly, tu bahasa dia. Saya nakal sikit lah. Dia seolah-olah terarah, tercipta DNA itu. Kita nampak DNA dalam orang kita, tak nampak. Dia tercipta DNA itu, kita pun tak tengok. Itu bukan kita punya bidang lah, tak pergi makmal, tak tahu benda pun. Tapi saya baca buku dia je, saya nukil saja, copy and paste lah sebenarnya. Dia kata DNA itu terbentuk bukan randomly. Sebab orang ateis ni, orang yang tak bertuhan ni, pahaman ni adalah accidental. Macam juga idea Darwin lah, accidental. Semua tu dah jadi untuk lebih kurang. Tapi bila DNA terbentuk, it's not accidental. Dia bukan randomly, tapi dia terbentuk dengan terarah. Ada kuasa yang membentuk. Kuasa, dia power tu dia panggil tu. Sudah kata ada Tuhan. Hadirin sekalian, dia tengok DNA kecil tukar mazhab 60 tahun dia beriman dengan ateis, terus tukar sampailah. Tetapi dia syekh juga lah, syekh mana sampai meninggal itu, dia taklah kata dia masuk Islam ke dia Kristian, tak, tapi dia kata ada Tuhan. Maknanya orang ateis yang dia punya syahadah dia la ilah, tak ada Tuhan, tapi dia kata ada, tukar ilah tu ada, Tuhan tu ada. Hadirin sekalian, jadi itu yang tengok DNA, tengok yang tak nampak ni.
pun dia boleh terarah mengatakan Tuhan ada. Macam mana tengok yang nampak, tengok diri kamu, tengok alam, tengok mak ayah kamu, tengok moyang kamu, dan tengok kita punya bumi, dan tengok langit. Tak boleh beriman juga. Payah. Allah beri last ni Allah kasih. Apa Allah kasih? Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lakum. Last kali macam Allah beri proses ni. Apa dia? Allah turunkan wa anzala minas sama', Allah turunkan air langit, air hujan tuan sekalian, yang membasahi bumi yang hijau, yang kemudian melahirkan buah untuk kamu makan. Itu dia proses. Tengok diri sendiri tak terbuka hati, rasa biasa ya, ini okey ya. Tengok mak ayah pun tak terbuka hati, tengok bumi pun tak terbuka hati, tengok langit pun langsung bumi tak nampak apa. Dan proses, tuan sekalian. Proses tu at the end of the result, kamu akan makan hasil dia. Apa dia? Makan beras, gandum, putih dan gandum kan? Buah dan sebagainya. Apa hasil, apa starting dia? Proses hujan yang memberikan tumbuhan yang kamu makan. Makan tu rasa tak? Rasa. Tang mana tu? Buah. Tang mana tu? Tumbuhan. Daripada mana? Daripada proses dia melahirkan buah dan sebagainya. Siapa yang buat? Tuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kamu kata ni orang saintis Islam dijawab balik. Kalau kamu kata itu proses yang merupakan accidental, takkan kamu boleh calculate, kamu boleh budget. Kita kan ada tanaman padi 2 tahun sekali, dekat Thailand 3 tahun sekali padi, dan juga durian macam-macam. How you boleh budget kalau kamu kata itu accidental? Kalau kamu kata itu merupakan benda yang tak sengaja, macam mana kamu boleh buat dan boleh tanam, tuan sekalian? Kalau kamu kata semua ni proses yang accidental, sains kamu membohong. Kenapa lah? Kamu ada medik, kamu ada perubatan yang begitu canggih. Accidental ke? Tak. Kita plan, kita study, kita arrange, kita analyze. Itu bahasa kamu kan? Yes. Seolah-olah ada kuasa yang menentukan. Bab tu dia tak pergi lagi. Seolah-olah ada kuasa yang menentukan. This is the process. Sekalipun kadang-kadang tak jadi. Buat tanaman 10 tanaman, 1 mungkin tak jadi. Menunjukkan kuasa itu mengatakan this is the process. Tapi ada kalanya Allah kata apa? Tapi tak semestinya jadi. Itu kata ulama hukum adat, tuan-tuan sekalian. Makan, biasanya makan pagi kenyang sepinggan. Hari ini pelik sikit, tak kenyang sepinggan. Itu hukum yang terkeluarlah, outliers. Tapi secara umumnya ada proses. Ya. Who manage the process? Siapa yang susun proses tersebut? Soalan itu kita ajukan pada yang tak beriman. Pada kita, tunggu jawapan kata Allah yang buatlah. Penghuraiannya, saintis lah yang akan huraikan. Tapi siapa yang manage? Siapa yang tentukan? Dalam ilmu akidah, ijad wal i'dam. Ilmu kudrah, Allah memiliki kudrah, Allah menjadikan, Allah tak menjadikan. Siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Yang beriman kata Allah lah yang manage. Yang kafir kata dia stop dulu. Dia kan dia stop tu maknanya akal dia dah pun dicabar. Yang munafik silakanlah pendapat masing-masing. Tapi inilah 5 perkara hadirin sekalian. Allah cerita beriman, Allah cerita orang kafir. 13 ayat Allah menceritakan tentang orang munafik. Tapi Allah sambung, Allah berikan kelima-lima bukti diri kamu sendiri, mak ayah kamu ataupun keturunan kamu sampai Nabi Adam AS. Dan ketiganya ialah tentang bumi yang kamu lihat. Hari-hari kita dalam bumi kan. Yang keempat, tak nampak bumi juga, tengoklah atas kamu. Betapa indahnya yang Allah jadikan. Pun tak terbuka juga, tengoklah proses yang kamu manfaatkan daripadanya, makan, minum dan sebagainya. Ini semua 5 perkara mengelilingi kamu setiap 24 jam, 24/7, tuan sekalian. Tak pernah pun 5 ni keluar dari hidup kamu. Jadi, apakah asbab, apakah halangan untuk kamu tak beriman? Itu surah Allah Ta'ala.
dalam Quran, kalau tengok banyak afala ta'qilun, afala tafakkarun, tak beriman ke kamu, tak nampak ke kamu. Kenapa tuan-tuan? Sebab bukti begitu jelas. Bukti begitu jelas, maka kesimpulan Ar-Razi mengatakan, dia kata, inilah dia 5 perkara besar yang untuk Allah mengetuk hati-hati manusia agar beriman kepadanya. Yang beriman, jawapannya wa ulaika humul muflihun. Alhamdulillah, insya-Allah itulah. Yang tak beriman, Allah jawab lagi dalam ayat yang sama. Allah kata apa? La walakum adzabun azim, ataupun alim. Sakitlah, azab yang dahsyat. Yang munafik pun juga azabun alim. Kerana apa? Kenapa Allah azab dia? Bukankah telah ada bukti yang begitu besar, yang begitu banyak, begitu jelas akan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Kita pula jadi lepas 5 ayat ni, kita orang Islam, kita okey, kami dah beriman dah. Apa kami kena buat? Kalau tengok ayat wa in kuntum fi raibin, Allah sambung ayat pula tentang kenabian Nabi SAW. Untuk yang beriman, yang setuju dengan ketuhanan, dia akan masuk gerbang yang kedua. Apa dia? Saya dah beriman. Apa saya nak buat? Kalau kamu apa yang beriman, ikutlah akan Nabi SAW. Allah kata apa? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi surah. Ni dia. Kalau kamu rasa ragu-ragu dengan hamba kami ni, siapa? Nabi Muhammad SAW. So, Nabi merupakan gerbang kedua untuk yang telah mengaku ketuhanan, tuan-tuan sekalian. So, itu merupakan sequel yang Allah susun dalam Quran yang tadi untuk mengetuk, menarik manusia kepada ketuhanan ataupun kehambaan diri mereka sendiri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk meninggalkan kepada mereka tidak ada lagi alasan untuk kamu beralasan kamu tak beriman kerana tak faham, tak nampak, tak percaya itu dan sebagainya. Sedangkan buktinya begitu luas. Semua itu berada di awal Quran. Maknanya kalau kita bagi Quran orang-orang kafir, nak beriman tu jangan baca jauh, baca awal-awal pun cukuplah. Kemudian nampaklah inilah Allah punya susunan untuk menarik manusia kepada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sedikit daripada cebisan ilmu Al-Imam Ar-Razi rahmatullahi alaihi yang mungkin bagi kita boleh memahamkan kita akan Quran, dan kita boleh faham. Itulah sebab dalam Quran banyak cerita tentang tumbuhan, tentang alam, tentang bumi, tentang manusia, sejarah Nabi-Nabi. Kenapa? Itu semua merupakan kisah mengukuhkan akan iman dan juga kehambaan manusia, hadirin sekalian. Itulah untuk pagi ini, hadirin sekalian, ya. Jadi itulah mudah-mudahan kita diberikan iman yang mantap dan kekalkan iman kita, dihidupkan akan iman insya-Allah taala. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Saya mohon maaf apabila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.